Okey kelas, kita akan buat satu lagi tutorial. Tutorial ni berkaitan dengan drawing. Kita sebenarnya boleh lukis dengan menggunakan MIT App Inventor. Okay. Right. Macam biasa kita pergi kepada project. Kita start new project. Dan namakan project kita sebagai drawing app. Dan klik. Okey, jadi kita terus pergi kepada bahagian palette di sebelah kiri ni. Kita pilih drawing and animation. Kita drag canvas pada screen. Okey, height kita ubah kepada fill parent. Okey, begitu juga dengan width ubah kepada fill parent. Dan klik OK. Jadi, kegunaan canvas ni adalah di mana kita sebagai pengguna boleh melukis di atas canvas tersebut. Okay. Okay. Done with that, kita tambah satu lagi function which is accelerometer sensor. Just drag and drop. Okay. Dia akan pergi kepada non-visible components. Okay, now kita pergi kepada block untuk kita arahkan supaya canvas yang kita letakkan pada screen itu boleh kita lukis sesuatu di atasnya. Okay, alright. So pergi kepada block, kita pergi kepada canvas. Okay, dan kita pilih when canvas one drag. Just klik sahaja ini. Okay. Parameter yang kita hendak set adalah parameter untuk canvas. Kita scroll a bit. Pilih yang ini. Call canvas draw line. Maksudnya kita arahkan situasi di mana pengguna boleh melukis line ataupun garis di atas canvas tersebut. Okay. X1 ini adalah titik koordinat X1, Y1, X2 dan Y2 adalah titik-titik koordinat di mana garisan tersebut akan dilukis oleh pengguna. Jadi X1 kita pilih previous X. Okay. Get previous. Sorry, yang ini get previous X lah. Hover dekat previous X, get previous X. Okay. Yang Y1 ni kita hover dekat previous Y, get previous Y. Okay. X2, current X, koordinat untuk current X. Okay. Dan Y2 adalah get current Y. Okay. Previous X, titik permulaan sesebuah garisan itu dilukis. Okay. Sampailah ke penamat garisan tersebut dilukis, iaitu current X. Sama juga dengan previous Y dan juga current Y. Ini koordinat X dan juga Y untuk lukisan garis lurus ni, draw line ni. Okay. Okay. So, apa lagi yang kita perlu lakukan adalah kegunaan accelerometer sensor ni. Bila kita goncang kita punya apps, okay, garisan ataupun lukisan tersebut akan hilang. Okay, so kita klik pada accelerometer sensor. When accelerometer sensor shaking, apa yang kita nak buat? Kita pergi kepada canvas. Kita pilih canvas one clear. Nanti lukisan yang kita lukis akan automatic clear. Right, so selepas dah lengkap block code semua ni, kita akan connect seperti biasa. Okay, connect dengan AI companion. Okay, selain tu, kalau kita nak buat button, nak clear all the drawings, menggunakan button pun boleh. Okay, functionnya sama. Pergi kepada layout, pergi kepada user interface, button. Kita drag and drop sahaja. Okay, nak letak di atas ataupun di bawah. Kita letak di bawah lah Kita letak di bawah, kita pergi kepada screen. Kita align center. Okay. Dan align horizontal center. Dan kita namakan dia sebagai clear. Okay. So, namakan button tu sebagai clear dan
apabila kita klik kepada button tu, lukisan tersebut akan terpadam. Okay, so ini clear. Dekat block, sikit je lagi ni. Block, kita pilih button. Okay, when button 1 click. Okay, again, what you gonna do? Klik kepada canvas. Okay, call canvas 1 clear. Okay, dia akan membuat fungsi yang sama dengan accelerometer shaking canvas 1 clear ni. Bila kita klik pada button tu, drawing tersebut akan terpadam. Okay, kelas? Okay, semua selamat mencuba.